Penghasilan makanan alternatif semakin berkembang. Pertumbuhan industri ini bergantung kepada harga yang dimampui serta mutu yang tinggi. Nilai nutrisi dan juga keselamatan juga penting. Pada akhirnya, makanan alternatif perlu menepati cita rasa dan selera para pengguna. Detik bertemu syarikat yang mencipta sumber makanan baharu untuk cita rasa orang Asia. Helga dan Max ialah pengasas syarikat pemula Green Rebel Foods dari Indonesia. Baru-baru ini mereka melancarkan produk daging berasaskan tumbuhan terbaru syarikat itu di Singapura. Orang Singapura, Indonesia, Malaysia, kita tuh suka makanan yang bold, berempah, berbumbu. Tentunya selera orang Asia Tenggara tidak asing bagi mereka. Ini dijadikan daya penarik untuk lebih ramai mencuba protein alternatif. Green Rebel itu fokusnya membuat Asian flavor, terutama Southeast Asian flavor. Kita merasa 3 market ini adalah 3 yang bisa mengapresiasi rasa-rasa yang Green Rebel buat gitu. Dan kalau kita ngelihat lagi dari product selection kita kan memang solusi untuk orang sibuk yang nggak punya banyak waktu masak gitu. Produk yang dihasilkannya juga sudah menembusi pasaran Filipina dan Vietnam. Harga daging berasaskan tumbuhan biasanya lebih mahal daripada daging haiwan. Di peringkat global, pembelian makanan alternatif berasaskan tumbuhan dilaporkan berkurangan. Kita memilih secara strategis untuk manufacturing-nya itu di Indonesia. Karena memang secara cost akan membuat produknya lebih affordable ya kalau di Indonesia produksinya. Kita akan memproduksi dengan batch yang lebih besar dan itu pasti akan membawa price-nya lebih affordable. Lantaran itu, Green Rebel Foods berusaha meningkatkan kesedaran pengguna dan rakan-rakan niaganya, contohnya dengan menyajikan menu berasaskan tumbuhan yang menarik seperti di restoran vegan Nom Vinom ini. Satu lagi yang perlu diatasi adalah perasa tiruan dan pengawet yang biasa digunakan dalam makanan diproses yang boleh mengurangkan keyakinan pengguna. Saat orang ingin bertransisi atau mencoba sustainable protein seperti Green Rebel, itu alasan pertamanya pasti kesehatan. Pasti tentang kesehatan. Dan kalau kita ngomongin kesehatan, pasti berhubungan sama formula dari suatu bahannya itu harus ada whole foods-nya gitu, atau bahan yang mereka kenal gitu. Makanya kita juga menggunakan, dari dulu kita menggunakan jamur loh, jamur shiitake, jamur champignon gitu kan. Jamur tiram raja jamur, ya. King oyster gitu ya, dan kita mencoba sebanyak mungkin kita pakai di sekitar kita gitu ya. Dan nangka muda kita pakai juga. Produk Green Rebel Foods kini dijual di sekitar 50 cawangan runcit di sini, termasuk rangkaian NTUC FairPrice. Ia juga membekalkan produknya kepada 30 restoran dan hotel di sini, selain hospital. Jadi kalau Green Rebel memang produknya 100% halal certified. Karena kita di Indonesia semua produk harus halal certified gitu ya. Kalau dalam sebulan ke depan kita akan mulai meretail di FairPrice NTUC itu cheese kita, dairy free cheese dan juga hit and eat kita. Jadi ada ambient flavored range gitu ya. Kalau ngomongin secara Southeast Asia dalam mungkin 1 tahun ke depan, rencana kita sih kita pingin menaikkan total distribusi poin distribusi kita sampai dengan 2 kali lipat, jadi ke 3.000 titik. Ini satu lagi tawaran baru dalam industri protein alternatif tempatan. Ulat. Ia dalam senarai 16 spesies serangga dan ulat yang diluluskan sebagai makanan tahun ini oleh Agensi Makanan Singapura. Insect Food adalah syarikat pertama diberi kelulusan mengimport serangga sebagai makanan manusia di sini. Ia disediakan sebagai snack dan hidangan sampingan. So what we have here is whole roasted cricket, tom yum flavor and spicy BBQ flavor, and we have white grubs over here. So white grubs are considered a premium type of insect. And over here, we have 2 types of cricket bites.
So these are in keropok form and this is in biscuit form. So both of these cricket bites are made from cricket powder. For those individuals that are afraid of the whole form, they can choose to eat the biscuit form instead. So over here we have the whole original mealworms. Ulat dan serangga ini diimport dari Thailand, Vietnam dan China. Ia dianggap sebagai makanan baru kerana tidak mempunyai sejarah penggunaan yang selamat di sini. This one we can complement with other dishes like nasi lemak or kari laksa. Over here we have silkworms. These are silkworms in canned form. You can boil the soup together with the silkworms and you can just taste it like this. As a whole, yeah. Ulat dan serangga sebagai sumber makanan masih baru di Singapura. Namun di beberapa negara lain seperti Thailand misalnya, memakan serangga satu perkara biasa. Oleh itu, penilaian keselamatan yang rapi dijalankan bagi memastikan ia bebas pencemaran. Health certificates are provided for each imported shipment, confirming that the insects were not harvested from the wild and have undergone adequate heat treatments. And once the shipment arrives in Singapore, products are to be inspected by SFA. So we can only proceed selling them once we actually get the lab test result back, because that would mean that they already passed the inspection. Selain menjadi salah satu bahan untuk membuat snack, serbuk cengkrik dan ulat ini juga boleh digunakan dalam masakan atau ditambah pada adunan kuih. Seperti makanan alternatif lain, ia juga lebih mesra sekitaran. Insects are also a source of proteins, fiber, vitamins, iron and other nutrients. And sustainability for food-wise, because insect farming requires less land and water and also emits fewer greenhouse gases, and choosing insect-based product is actually a step to promoting sustainability, which is what we believe in. Menurut garis panduan yang diterbitkan Pejabat Mufti tentang makanan baru, produk makanan daripada serangga umumnya boleh dimakan kecuali serangga itu berbahaya dan ada hukum khusus yang jelas melarangnya. Sungguh pun demikian, Insect Food tetap merancang untuk memohon sijil halal bagi memberi keyakinan kepada pengguna Muslim. Dengan sumber makanan yang melimpah ruah di Singapura, menukar pemikiran dan amalan pemakanan adalah anjakan yang besar. Ia juga memerlukan inovasi dan kreativiti di pihak pemain industri untuk menjadikan makanan baru mudah diterima. Sumber makanan seringkali ditanam atau diternak. Hari ini, lain ceritanya. Pertumbuhan penduduk dan perubahan iklim memaksa makanan untuk dihasilkan dengan cara yang baharu. Apa yang kita makan mungkin berawal di makmal. Kacang soya dan cendawan diolah seperti daging dari segi rasa dan rupa. Relakah anda gantikan ayam, lembu atau kambing dengan daging tiruan? Atau mungkin anda bertanya, mengapa perlu? Kelestarian dan keselamatan makanan di Singapura adalah sesuatu perkara yang penting. Menjelang 2050, jumlah penduduk dunia dijangka akan mencecah 9.8 bilion orang. Ini bermakna 50% lebih banyak makanan perlu dihasilkan. Pemerolehan sumber daripada alam semula jadi perlu berdaya tahan. Bagi Singapura, protein alternatif adalah satu jalan keluar, apatah lagi dengan tanah yang terhad. Protein alternatif ini boleh membantu mempelbagaikan sumber protein tanpa terlalu bergantung kepada penternakan daging. Selain daripada itu, protein alternatif juga mempunyai impak alam sekitar yang jauh lebih rendah berbanding dengan daging konvensional. Hamidah antara ahli industri protein alternatif yang sedang berkembang di Singapura. Beliau dilatih oleh Institut Teknologi Singapura SIT untuk menghasilkan makanan berasaskan tumbuhan. Jadi FYP saya lebih fokus kepada ekstrusi makanan.
di mana serbuk protein yang berasaskan tumbuhan seperti serbuk protein soya atau serbuk protein kacang kuda dan bahan-bahan yang lain seperti binding agents ataupun perasa akan dimasukkan di dalam extruder itu. Jadi kemudian extruder itu akan memasak dan juga mengubahkan serbuk itu untuk menjadi bahan yang menyerupai tekstur daging. Inilah antara makanan dan protein alternatif yang terdapat di pasaran Singapura. Rupa produk ini memang seperti daging cincang, tapi sebenarnya bahan asasnya soya. Ini adalah sausage tapi bukan yang biasa anda lihat. Sumber proteinnya adalah kacang peas dan beras pirang. Ini pula sajian lengkap nasi dipadankan dengan daging cincang kemangi. Daging berasaskan tumbuhan ini diperbuat daripada soya. Dan daging dadu yang boleh dimasak dan disiapkan beraneka cara ini juga bukan daging sebenar tetapi sebaliknya berasaskan mycoprotein. Ia sejenis makanan kaya protein yang terbuat daripada kulat. Selain protein berasaskan tumbuhan, Singapura sudah meluluskan penjualan daging kultur. Dalam penghasilan daging kultur, sel stem atau sel tunjang dari haiwan dibiarkan di dalam makmal dan bioreaktor tanpa memerlukan tubuh asal haiwan. Potensi daging kultur terletak pada rasanya yang sama dengan daging sebenar berbanding daging berasaskan tumbuhan. Langkah pertama termasuk memperolehi sel stem dari haiwan seperti lembu, ayam atau ikan yang sudah disembelih. Sel-sel itu kemudiannya ditempatkan di dalam media tertentu yang mengandungi nutrien dan keadaan yang sesuai untuk sel tersebut mengembang biak menghasilkan sel otot. Sel otot inilah yang dikenali ramai sebagai daging yang kita makan. Jika dahulu daging tiruan memenuhi keperluan golongan vegetarian yang tidak makan daging atas sebab kepercayaan, kesihatan dan sebagainya, kini ia dianggap strategi penakatan. Faktor keselamatan tidak boleh diabaikan. Semasa menghasilkan daging kultur, isu pencemaran sel daging merupakan salah satu isu keselamatan. Contohnya, sel daging kambing dan lembu tidak boleh tercampur semasa dibiarkan di dalam makmal. Pencemaran sel dari sumber haiwan halal dan tidak halal tidak harus berlaku dan penggunaan serum dari tumbuh-tumbuhan mesti terjamin. Lazimnya, daging kultur dihasilkan di dalam persekitaran yang terkawal dengan ketat. Awal tahun ini, Jawatan Kuasa Fatwa memutuskan daging kultur halal jika ia memenuhi syarat-syarat tertentu. Sel yang digunakan mestilah daripada haiwan halal. Seterusnya, bahan yang digunakan untuk membentuk tekstur dan kandungan daging kultur itu juga halal. Dan produk itu bersih dan tidak toksik. Unit Pembangunan Halal merujuk dan bekerja rapat dengan pejabat mufti untuk memastikan jika ada technological advancement ataupun ada perubahan baru, fatwa ataupun guideline yang diberikan akan diubah mengikut peredaran zaman. Pengeluaran fatwa mengambil kira isu etika. Prinsip utama adalah pemeliharaan nyawa bagi memastikan kelangsungan kehidupan manusia. Sumber bumi perlu dipelihara demi generasi akan datang. Dengan pengeluaran fatwa ini tidak bermaksud MUIS ataupun agensi-agensi lain encourage ataupun menyuruh rakyat Singapura untuk memakan produk tersebut. Mesejnya ialah produk ini ada sebagai alternatif jika kita mahu memakannya lah. Jadi dari segi itu, jika kita dapat kurangkan pemakanan daging, kita dapat menyumbang kepada alam sekitar. So preservation of life dan juga environment, we can impact the environment gitu. Buat masa ini, kebanyakan makanan alternatif di pasaran adalah berasaskan tumbuhan dan banyak di antaranya mempunyai logo halal. Dengan kemunculan lebih banyak makanan baru seperti daging kultur, sebahagian syarikat mungkin akan mahu memohon sijil halal. Secara umum, tujuan pensijilan halal adalah untuk memberi jaminan kepada pengguna yang produk itu benar-benar telah mematuhi syariat untuk makanan halal. So
unit halal akan memeriksa bahan-bahan yang digunakan, perkakas yang digunakan, premis yang di mana produk itu dikilang, dan kami akan memastikan yang tidak ada bahan-bahan haram digunakan. Bagi pengguna Muslim, meskipun ada sijil halal, penerimaan makanan baru juga bergantung kepada bermacam faktor. Malah semua pengguna umumnya akan mempertimbangkan keperluan diet, rasa dan harga. Kos protein alternatif perlu direndahkan ke tahap yang boleh diterima oleh pengguna, iaitu lebih kurang kos daging yang disembelih tanpa mengabaikan perisa dan tekstur makanan. Protein alternatif juga boleh digunakan dalam makanan yang biasa dimakan oleh masyarakat kita, makanan tempatan, supaya lebih mudah diterima oleh pengguna. Bagaimanakah makanan alternatif akan dapat disesuaikan dengan pasaran tempatan buat jangka panjang? Dapatkah ia mengatasi fasa ikutan trend, menarik selera pengguna dan menjadi alternatif yang dipercayai?